Eh, so hari tu kita dah habis kan sampai set sling jean, betul tak? Betul? Betul. Betul. Okay, so kita tinggal satu je lagi subtopik untuk chapter 4 and then kita buat latihan sikit lah sebab chapter ni banyak lah, kena buat latihan baru faham apa yang awak belajar kan. Okay, so yang terakhir adalah 4.3 iaitu genetic mapping. So kalau ingat lagi, saya ada cakap pasal link gene. Okay, ingat tak link gene? Link gene adalah apabila dua gen duduk dekat satu kromosom yang sama, betul tak? Dan saya ada cakap position of the gene boleh jadi dekat ataupun sangat jauh ataupun sangat dekat. Depends lah, depends, okay? Tapi ada cara untuk kita tengok relative position between dua genes tu. Maksudnya ada cara lah kita nak tengok sama ada genes, dua gene yang kita uji tu dekat sangat ataupun jauh lah, macam tu, okay? So, genetic mapping ni kita guna untuk kita study position between dua genes yang link together. Contohnya satu link adalah pasal hair color, satu gene pasal eye color macam kita buat hari tu, betul tak? So macam mana kita nak tahu diorang tu dekat between each other ataupun jauh? So kita akan guna cara genetic mapping. Faham tak? Yang saya explain ni faham tak setakat ni? Faham. Okay, so can only be carried out if the genes are linked and causing over thick piece. So dia, kita hanya boleh kira ataupun kita hanya boleh kenal pasti dia punya apa nama ni, relative position tu kalau benda tu adalah link gene. Okay, so kalau ada yang lupa, link gene adalah yang ni yang kita tengok hari tu kan. Okay, dalam satu kromosom ada dua gene. Okay, iaitu karakteristik berbeza lah. Okay, and then dan mestilah berlaku crossing over. Untuk link gene ada dua kan, possibility saya tu kita cakap tu tak. Satu yang berlaku crossing over, satu yang tak berlaku crossing over. Betul? Betul. Eh? Okay. So the crossing over frequency is directly proportional to the distance between the two genes. So semakin banyak berlakunya crossing over, semakin tinggilah percentage of having recombinant ataupun offspring. Okay. So dia cakap pasal frequency. Lagi mudah untuk dia crossing over ataupun lagi banyak tendensi dia untuk berlaku crossing over, lagi tinggilah percentage untuk diorang ni ada recombinant phenotype. Okay, sebab kalau awak ingat lagi, okay, sebelum ni kita ada belajar, crossing over itulah yang menyebabkan adanya atau wujudnya recombinant phenotype yang memang lain daripada parents. Betul tak? Betul. Kalau tak ada tak ada crossing over, the F1 ataupun F2 generation ni memang akan jadi sebiji macam parents. So, kalau parents dia tinggi dan putih, anak dia memang tinggi dan putih. Satu lagi parents dia macam mana? Macam tu. So dia ada dua karakteristik je dekat anak. Tapi apabila berlakunya crossing over, akan wujud satu lagi recombinant phenotype yang campuran. Okay, itu disebabkan crossing over. So kat sini dia mention bahawa kalau tinggi percentage berlaku crossing over, lagi tinggilah recombinant phenotype tu boleh berlaku. Okay, faham sangat tu? Faham. Okay. So the crossing over frequency is directly proportional to the distance between two genes. Okay. The higher the crossing over frequency, the higher percentage of having recombinant type ataupun offspring lah. Okay. So kalau gene tu very close to each other, diorang tak boleh separated using crossing over during meiosis. Sebab tu diorang kekal macam tu. Okay. So hanya gamete sahaja parental combination are produced. Tapi kalau gene tu jauh, maksudnya dari sini ke sini, contohnya, tak faham tak apa, nanti kita tengok contoh, daripada sini ke sini, jauh lah katakan antara satu gene dengan satu gene yang lain. So chances untuk crossing over tu berlaku sangat tinggi. Okay? Faham? Faham tak? Faham, okay? So calculate the genetic distance. Secara kita nak kira genetic distance, soalan biasa bagi ya, dia bagi dah siap-siap semua, dia suruh kira COV ataupun genetic distance. So awak kena kira total number of recombinant offspring. Contohnya kalau soalan sebelum ni, nampak tak recombinant offspring ada berapa kat sini? 89 campur 94. Nampak? Nampak. And then perkan dengan total number of offspring. So kalau total number of offspring yang mana? Semua. Semua. Betul?
Semua. So banyak kat sini. 9966 tambah 987 campur 89 campur 94. Okey. Faham? So awak akan dapat darab dengan 100, awak akan dapat dalam bentuk percentage. So based on percentage ni lah kita akan tengok, okay, kita akan kenal pasti sama ada dia ni dekat ataupun tak. Okay, so kat sini saya nak tahu kalau percentage tu low ataupun very low, maksudnya dekat dalam kromosom ni diorang punya distance is very close together. So bila dia close together, kita anggap sebagai susah lah dia nak crossing over sebab dia terlalu dekat. Okay, susah untuk dia tukar dia punya gene. Faham tak? Faham tak? Faham. Macam ni ataupun macam ni. Yang dekat sangat ni between satu and another, dia akan jadi susah nak crossing over. Tapi yang jauh ni dia senang nak crossing over. Faham? Faham tak? Ada tak faham? Faham. Faham. So cara mudah dia adalah bila lagi rendah percentage, maksudnya distance diorang dan jin tu dalam satu kromosom tu dekat. So bila distance dekat, tendensi untuk crossing over tu berlaku lebih susah ataupun lesser lah. Tapi kalau percentage tinggi, so kita akan assume tinggilah dia punya possibility untuk berlaku crossing over. Lagi tinggi possibility berlaku crossing over, apa lagi banyaklah dia punya recombinant phenotype yang boleh terhasil. Faham? Faham tak? Faham. So ni contoh, eh, contoh example one dia bagi. Okay, so dia dah bagi, dia dah buatkan cross, dia dah bagi dia punya F1 generation. So kat sini dia cakap, okay, ada round, simple, round, complex, pear shape dengan ni. Okay, so basically awak kena tahu recombinant yang ni macam mana awak nak kenal pasti sama ada dia dihybrid ataupun linked gene. Kalau tak tengok atas ni, saya ada sebut dia tu. Macam mana kita tak tahu? Macam mana saya nak tahu dia ni dihybrid ke linked gene? Cara penulisan dia tu? Tak, saya tanya based on numbers ni. Saya ada sebut hari tu, macam nak tahu? Ratio. Ratio, yes. Apa ratio dia? Kalau dah hybrid, apa ratio-nya? Satu, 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 satu. Yes, kalau dah hybrid 1-1-1, kalau linked gene? Bukan 1-1-1-1 lah. Faham tak ni? Kau faham tak apa tengah buat ni? Faham tak? Faham. Faham. Dan kalau berlaku crossing over, dia akan ada dua numbers yang sangat kecil, jurang yang sangat jauh dengan dua numbers lagi. Betul tak saya pernah cakap? Okay, so dua numbers yang sangat kecil itu adalah recombinant phenotype. Manakala dua numbers yang sangat besar ni adalah apa dia? Parental. Hah? Parental. Parental phenotype. Okay, jelas. So sekarang kita tahu yang paling kecilnya adalah recombinant. So kita akan ambil letak dekat atas ni total number of recombinant perkan dengan jumlah offspring, iaitu semua total ni darab dengan 100. So kita dapat 20 map unit. Okay, so 20 map unit ni dikira jauh lah sebab dikira besar map unit ni. Okay, kita dapat 20 map unit tu dikira besar. So bila map unit ni higher ataupun percentage tu higher, so kita kira distance dalam kromosom tu higher. Bila distance tu jauh, tendency untuk berlaku crossing over tinggi juga. Faham? Faham? Okay, faham, eh? Alright. So macam tu jugalah yang lain. Itu sahaja untuk chapter ni. Jelas tak? Jelas. Jelas. Betul jelas ni? Madam? Ya? Sampai berapa map yang kita boleh consider dia besar? Dia tak
tak cakap exactly. Awak kena assume juga lah at the same time. Macam kat sini sekarang ni dia cakap 20 meg unit ni adalah besar. Betul tak? So kiranya mungkin bawah, saya rasa dalam biasanya 10 dan ke bawah. Ha, memang kecil lah. Sekarang ni tak ada exact numbers lagi. Faham? Ataupun soalan akan tanya macam, oh distance dia jauh, so possibility untuk kerja orang macam mana? So akan tahu relation between one and another. Faham tak? So kalau tahu 20 ni besar, less than 20 maybe a little bit smaller lah. Saya rasa bawah 15 kot ataupun less than that. Kita kira sebagai dekat. Jelas? Jelas. Dia tak ada. Jelas. Okay. Ada soalan? Madam. Yeah. Madam, dekat explanation tu dia orang cakap R and S genes are on the same chromosome. Macam mana dia orang tahu dalam same chromosome? Saya tak dengar awak cakap apa. Madam, yang gene R dengan S tu, they say they are on the same chromosome. Macam mana dia orang tahu R and S dekat same chromosome? Macam mana dia tahu R dengan S on the same chromosome? Sebab ini adalah link gene. Okay, madam. Nampak tak dia tulis kat sini? Nampak ni? RS stroke RS. Maknanya satu kromosom RS besar, satu lagi yang lepas kromosom macam ni lah. So the RS besar in the same chromosome, RS kecil in the same chromosome. Faham? Faham. Faham eh? Okay. Yang lain faham? Jelas? Sikit je ni. Jelas, madam. Okay. So saya ingatkan sekali lagi untuk sex chromosome ni, sex link gene. Okay. Tak semua penyakit dibawa oleh sex linked gene lah. So kena tahu apa jenis penyakit yang dibawa oleh linked gene, sex linked gene, apa jenis penyakit yang tak dibawa oleh sex kromosom. Okay. So ada jenis penyakit dibawa macam tu, ada yang tak lah. Okay. So contoh yang dibawa oleh sex linked gene adalah hemophilia dengan color blindness. Okay. So sekarang ada soalan lain lagi tak? Soalan lagi? Tak ada. Okay. So kita tengok ini dah. Awak ada kan soalan pasir dalam buku yang awak dapat tu dalam Absolute A ke apa? Tolong buatlah benda-benda tu eh. Okay. So, kita try buat soalan. Soalan. Ni. Tak nak. Kita buat soalan lain dulu sekejap. Okay. Try buat soalan ni. Mana soalan dia ni? Okay ni. Session 2008-2009. Ingat saya cakap eh. Setiap kali awak nak mula, awak kena buat apa dulu? Keluarkan maklumat. Faham tak ni? Faham. Okay. So kita, saya ajar awak, saya buat sama-sama. Okay. So first kali baca habis, keluarkan 101 maklumat lah. Contohnya kat sini. The leaf color is controlled by D. So kita akan keluarkan D. Walaupun kita tahu D tu apa. Okay, and where allergy control green leaf and allergy control yellow leaf. Okay, so kita tahu D ni green. Dan D tu dia huruf besar, so of course ada dominant kan. And then D kecil adalah green. D kecil apa tadi? Yellow. Okay, a true breeding. So siapa ingat lagi apa maksud true breeding? Thank you.
Dua-dua huruf sama eh. Kalau di besar, di besar. Di kecil, kecil. Yes. So, dia homozygous lah. Basically, betul tak? Okay. Homozygous. So, dia kata true breeding green leaf. Okay. So, green leaf kalau kita jadikan dia true breeding, mestilah dia besar, di besar. Dia crosskan dengan yellow leaf. Yellow leaf walaupun tak cakap true breeding, kita tahu nak jadikan yellow, mestilah dia kecil, di kecil. Jelas cakap tu? Jelas. Okay. And then the F1 progenies are allowed to self-pollinate. Maksudnya kita ni P, okay, kita jadikan. Dia tak, kita tak boleh buat soalan lagi. Kita try dulu eh. P and then dia punya gametes. Ini semua all D. Yang ini all D kecil. Kalau saya crosskan F1 generation saya punya genotype, saya akan dapat D besar, D kecil. Betul? Betul. Betul. And then dia kata allow to self-pollinate. So, self-pollinate ni macam mana? Pollinate. Pollinate lah. Pollinate. Kita kira sebagai self-pollinate je lah. Self-cross. Self-cross. So kalau self-cross apa? Di besar, di kecil. Di besar, di kecil. Di besar, di kecil. Sekali lagi lah. Okay. So saya akan dapat gametes yang dikeluarkan apa kat sini? Di besar, di kecil, di besar, di kecil. Betul tak? Betul. Okay. So outcome dia, dia kata cross ni, outcome dia adalah dalam kotak M, N dengan O, P. Betul. So basically, dia just buat macam Punnett square. Betul tak? Betul tak ni? Saya tulis kat sini semula sebab saya rasa susah nak tengok depan belakang. Dia buat D besar, D kecil, MN. Okay. D besar, D kecil, D besar, D kecil. Dia buat macam ni kan? M, N, O, P. Okay. Okay. Okay, ada. Dapat tak? Nampak tak ni? Nampak tidak? Faham ke tak ni? Saya salin balik kotak yang dia buat ni ke tepi. Faham. Faham eh? Okay. Faham. So next dia tanya, antara M, N, O dengan P yang manakah plant ha, with green leaf? Yang mana? Yang mana? MN. Mana? MNO. Kalau yang ni dibesar, dibesar. Yang ini dibesar, kecil. Ini dibesar, kecil. Ini kecil, kecil. Okay. So dibesar tadi green kan? Dominant green. Recessive? Yellow. Yellow. Okay. So sekarang ni dia tanya yang green leaf. So yang mana green leaf? M, N, N, O. O. M, N, O. Okay. Yang heterozygous type? N, O. N, O. N, O. Okay. Yang mana true breeding? P. M, E. M dengan P. Okay. So tak ada masalah lain tu. Tapi tengok soalan kedua. So ni dah soalan lain basically kan? Okay, so kita kena keluarkan balik maklumat lah macam biasa. So dia ada bagi purple flower. So awak nak ke tak nak ke, malas ke, awak keluarkan maklumat. Ada purple, okay. And then kita ada long. Long pollen grain was crossed with a homozygous red. So kita ada red dan kita ada round. Okay, setakat ni okay. Okay. Ini color, ini color, ini adalah dia punya apa namanya bawah ni? Shape. Shape of ni kan. Okay. So dia kata was crossed with homozygous red flower and round pollen grain. So kat sini dia ada sebut homozygous. Kat sini tak sebut. Okay. Tapi dia dah bagi number of progeny of F1 generation. Okay, so mark dia ataupun parents dia adalah purple dengan long, kita crosskan dengan brown and red. So purple dengan long dengan brown and red. Ni dua je macam parents dia, betul? Soalan so, saya, adakah Li-Ling gene ataupun dihybrid? Li-Ling.
Dihybrid. Kenapa dihybrid? Dihybrid. Sebab dua karakter. Sebab apa? Dua karakter. Ah, sebab dua karakter. Ojo, sebab dua karakteristik. Seriously? Sebab ratio dia tak jauh. Yeah, sebab ratio dia is 1, ratio 1, ratio 1, ratio 1. Betul tak? Dia tak dua kali ganda lagi maksudnya. Secara simple. Adakah ni dah dua kali ganda dengan ni? Tak. Ni pun dua kali ganda dengan ni? Tak. So dia masih lagi ratio 1, ratio 1, ratio 1. So kita kira dia sebagai dihybrid lah. Okay. So use P to represent allele untuk purple color flower. Okay. So baru sekarang dia bagi tahu dia suruh guna P besar untuk purple and color and L untuk represent long. Okay. So logiknya red akan jadi apa? P kecil. P kecil. Round akan jadi apa? L kecil. L kecil. Settle. Betul tak? Saya dah keluarkan maklumat, so saya tambah je. So dia kata determine the genotype. So kalau saya nak buat purple color, determine the genotype of following individuals. Okay. Purple flower and long pollen red. Macam mana? Macam mana? Apa genotype dia? Tahu tak genotype dia apa? P besar, L besar. P besar. P besar. L besar. Genotype. P besar, L besar. Salah lah. Genotype. P besar, P besar. P besar, P besar. L besar. L besar, L besar. Okay. Dapat. Dapat setakat tu? Dapat. Okay. Dapat. Kalau saya buat P besar, P kecil, L besar, L kecil, salah ke? Betul. Betul juga. Mana lebih make sense sebenarnya? P besar, P besar. P besar, P besar, L besar, L besar. Kenapa? Kenapa awak jawab macam tu? Sebab hasil akhir dia akan dapat purple flower dengan long pollen green. Sahaja, betul? Ah betul, sahaja. Tapi kat sini adakah anak dia purple flower and long sahaja? Faham tak maksud saya? Tak. Faham kan? Faham maksud saya kan? Kalau dia homozygous, should be anak dia semua sama je. Tapi anak dia tak sama. Anak dia ada recombinant. Betul tak? Betul. So adakah ni make sense sekarang? Tak. So ini yang lebih make sense untuk soalan. Okay. Faham eh maksud saya? Dapat eh? Next, homozygous for red flower and round polygrain. So kita ambil red dengan round. So homozygous jadi apa? P kecil, P kecil, L kecil, L kecil. L kecil. Okay, dapat. Faham? Faham. Faham. Are genes for flower color and pollen grain shape sex linked gene? Dan kenapa? Kenapa? Tak. Yes or no? No. No. Tidak. No. Yes or no? No. Why? No. No. Awak jawab no. No. Kenapa? Sebab dia dekat manusia je. Hah? Dekat manusia je? Macam mana tu? Macam mana tu? Ratio. Saya nak awak cari jawapan tu. Boleh? Sebab 23 pair. Boleh? Sebab apa? Sebab apa? 23 pair. 23. Tak dengar. Apa dia? Tak dengar. Kenapa? 23. Tak dengar, tak dengar. Apa? 23. Saya tak dengar awak cakap apa. Apa? Sekejap lagi kita tengok balik. Saya nak awak fikir. Saya tanya awak nanti. Okay? So name the type of cross that will give the above ratio. Ratio mana ni? Ratio mana ni? Name the type of cross that will give the above ratio. Okay, sekejap lagi tengok balik eh. Saya nak
sebelum saya continue soalan tu, saya sebelum habis masa, saya nak awak try buat soalan 2007-2008. Eh, awak ada buku kan? Awak ada ni kan? Dalam episode A, ada benda ni tak? Ini soalan apa, Mida? Ini soalan genetic inheritance dalam episode A biology. Ada? Ada ke tak ada? Tak ada. Tak ada, Mida. Tak jumpa. Sure. Ada dekat ini, Sat. Tak ada? Kalau tak ada, tak apa. Try jawab dengan tengok. Nampak gambar ni? Nampak. Nampak macam. Okay. Screenshot lah apalah. Lepas tu baru saya buka soalan ni. Awak screenshot dulu gambar ni. Boleh? Besarkan sikit medium. Ha? Ada? Ada. Ada dekat G-Site kan awak cakap? Ada. Dekat Google Site ada. Yang episode 8. Dalam episode 8. Saya dah bagi kan? Ada tak soalan ni dalam episode 8 tu? Soalan saya. Absolute AD set ada. Okay. Try tengok dalam tu. Tu jawab soalan ni. Ambil gambar, okay, lepas tu jawab dalam ni. Soalan ni antara soalan yang sangat tricky. Okay, soalan ni antara soalan yang sangat tricky pernah ada. Awak dah ambil gambar belum ni? Dah ke belum? Dah. Okay. Sekarang tengok soalan ni, saya nak awak jawab soalan. Siapa dapat betul, saya boleh kira awak sebagai hebat. Okay. And then. Madam. Yes. Bolehkah saya tanya itu phenotypic ratio for sex link gene juga double one ratio one ke? Yes. Betul. Kebanyakan okay. Soalan kalau dia tanya beza kan. Kenapa dia dihybrid bukan sex link? So jawapan awak memang akan link kepada ratio juga sebenarnya. So jawapan yang tadi tu, awak tanya yang tadi sex link gene tu. Yeah, yes. Why it is not sex linking? Sebab the ratio is 1:1:1:1. So it is dihybrid lah, dia tak mungkin jadi sex linking. Okay, so jawapan dia sebenarnya saya nak suruh awak pergi. So kawan awak dah bagi jawapan. Dapat ke tidak ni? Yes. Saya tak sempat ambil gambar. Sudah, sempat ambil gambar.
Dah. Saya nak buka soalan ni. Okay, terima kasih. Okay. Dah, sudah jawab dah. Cuba kita tengok. Okay. Ada dua pedigree kat sini. Betul? Pedigree tu ni lah. Pedigree A dengan pedigree B. Okay. With a specific disorder. So basically ini adalah penyakit. Betul? Betul tak? Betul. So dekat sini yang terkena ataupun kita kira family pertama ni yang terkena penyakit adalah anak lelaki dia. Family kedua ni yang terkena penyakit adalah anak perempuan dia. Manakala parents dia ada sesuatu yang berpenyakit tak? Tak ada. So macam mana macam mana anak dia boleh kena penyakit kan? So kita akan tengoklah benda tu. So dia tanya, which pedigree antara A dengan B shows the disorder most likely inherited by X-linked recessive allele? Faham tak soalan dia? Yang mana satu antara A dengan B tu adalah penyakit yang dibawa oleh kromosom X ataupun X-linked recessive allele? B. Kenapa awak jawab B? So awak tahu ni laki kan? XY. Ini perempuan. XX. Ini XY. Ini XX. XY. XX. XY. XX. XY. XX. XY. Betul? Betul. Okay. So sekarang kita tahu anak A dengan anak B ni yang warna hitam tu, kita tahu ada penyakit, maknanya kita tahu dia adalah recessive allele lah, basically dia recessive allele, betul tak? So dua ni lah. So kita tengok dekat sini, katakan kita letak H kecil, hemophilia lah, katakan. Saya tak cakap dua-dua ni mesti penyakit yang dibawa oleh sex cream, saya hanya letak dia punya jantina. Okay, saya hanya letak dia punya jantina. Faham tak maksud saya? Faham eh? So, mesti ada H kecil. So basically, Y boleh bawa apa-apa tak? Tak. Tak. Adakah ayah dia ni ada penyakit? Tak. Yang nombor 1 ni. Tak ada. So mestilah huruf besar. Kita assume huruf H besar, H kecil. Okay? Dan mak dia tak ada penyakit kan? Mestilah huruf besar juga, betul tak? Betul. Tapi tak mungkinlah dua-dua huruf besar. Dia mungkin carrier sebab kalau dua-dua huruf besar, semuanya genotype yang dominan. Logik tak anak dia tiba-tiba dapat resesi gene? Tak logik. Tak logik. So kita letak. Kita assume je benda ni, okay? So katakan benda ni berlaku. So tendency untuk seorang anak kena penyakit bila mak ayah normal. Anak lelaki kena perempuan? Lelaki. Anak lelaki. Logik tak anak perempuan dapat penyakit kalau mak atau ayah dia normal, like this? Tak. Tak logik sebab ayah dia tak ada recessive X. Betul? Betul. Ayah dia pun akan bagi. So anak mesti paling-paling pun carrier lah, paling-paling pun. So ini ada possibility untuk sex changing tak? Ada. Ada. Sebab yang kena anak lelaki. Tapi macam mana dengan benda ni? Logik ke kalau ni adalah sex changing? Tak. Kenapa tak logik, Atika? Kenapa tak logik, Atika?
sebab ayah dia bukan pembawa, bukan. Yes, ayah dia bukan berpenyakit. Ayah dia tak ada recessive allele langsung. Bila ayah dia hanya boleh bagi X ke anak perempuan, okay, dan ayah dia adalah dominant, tak ada apa-apa penyakit, macam mana dia nak sumbangkan H kecil kat dua-dua, betul tak? Mungkin mak dia boleh sumbangkan satu H kecil, tapi ayah dia tak boleh. So, tak logik untuk seorang anak perempuan dapat penyakit daripada parents yang normal. Faham? Kalau itu adalah penyakit yang dibawa oleh sex chromosome. Faham? Faham. So, antara Inga B, saya tanya awak semula, yang manakah lebih logik untuk dibawa oleh sex chromosome? Yes, faham eh? Jelas eh sekarang? Jelas. So jawapan dia adalah pedigree A. Okay, so give one reason for your answer. Kita boleh panjang-panjang nanti dia, apa reason dia? Biasanya reason ni simple je, awak jangan fikir panjang sangat. Ayah tak ada allele resesif? Because, okay, saya terima. Ataupun kalau nak cakap dari segi anak yang berpenyakit, macam mana ayah kita nak buat? Due to presence of affected male. Atau ayat lain dia, due to absence of affected female. Awak tahu tak boleh perempuan ada, dan awak tahu yang kena atas lelaki. So, dua-dua ayat tu boleh. Dan saya terima, kalau saya, saya terima juga jawapan kawan awak tadi, which is ayah dia tak ada recessive X chromosome. Ataupun ayah dia tak ada X-linked recessive alat. Okay, faham? Faham tak semua? Faham. Dan dia suruh assume, dia suruh assume that this disorder is due to allele R kecil. Tadi kita cakap H, sekarang dia suruh assume R kecil. So, kita assume je lah R kecil kan? Okay, draw the genetic cross between parents 1 and 2 for your chosen pedigree. So your chosen pedigree, awak pilih apa tadi? Awak pilih A. So awak kena try the case based on apa yang cakap lah, iaitu guna R kecil. So macam mana nak tu case tu? Macam tadi kita buat lah kecil sangat. P dia apa? X, H besar Y ke, madam? Ha? Okay. X besar ni apa? H besar. Eh, janganlah H besar. Dia dah suruh assume huruf R kot, Alan. R besar. Okay, so kat sini? R besar, R kecil. Okay. And then G? X besar. Okay, major. Y. Okay, pandai ni. X besar, X kecil. Okay, lagi F1. X besar, X besar. Okay. Ni kita gabung lah kan lagi. X, X R besar, yang ni, yang ni, ni X R besar, X R kecil lagi, X R besar, besar, Y, X R besar, kecil, Y, betul? Ada tak ada, betul tak ni? Betul. So anak lelaki sahaja yang ada penyakit, anak perempuan hanya boleh jadi carrier. Jelas? Kat sini kalau dia bagi dua markah, so biasanya awak dapat dua lah kat sini. Jelas. Okay.
So using the symbol D as dominant allele and D kecil as recessive allele, state the genotype of parents. So parents one, sekaranglah yang saya kata tricky. So dia kata using symbol D, dia suruh tengok dekat pedigree B tadi. Okay, so parent one apa? Parent 1. Siapa boleh teka? D besar D kecil. Siapa yang jawab tu? Siapa jawab? Siapa jawab? Siapa jawab? Kalau orang dengan aku, apa jawapan parent one? Dengar ke tak ni? Ke line putus ni? Tak, madam dengar-dengar. Apa parents one-nya? Dia besar, dia kecil ke? Dia besar, dia kecil. Dia kecil, dia kecil. Ni jawapan awak? Ke dia besar, dia kecil juga? Tak, dia kecil, dia kecil. Sudah, kalau dia kecil-kecil penyakit. Betul tak? Kalau saya tak dia kecil, dia kecil, dia patutnya hitamkan kawasan ni. Tapi tak hitamkan pun? Tak. Okay, dia besar, dia kecil. Dia besar, dia kecil. Dia besar, dia kecil juga, madam. Okay. So hebatlah awak ni, boleh teka. Biasa student saya step back tak pernah dapat teka soalan ni. Okay, bangga menjadi hebat? Bangga ke tak bangga? Bangga, madam. Oh, bangga kan? Nah, apa affected daughter? Dikecil. Okay, pandai. So next adalah, what is the ratio of heterozygous genotype in F1 generation of pedigree B? Ada. Ratio. Heterozygous genotype in F1 generation of pedigree B. Ada banyak jawapan. So jangan takut kalau saya jawab salah. Ada banyak possibilities kat sini. Dia boleh jadi 2:0 ataupun 1:1 boleh, 1:2 boleh, 2:1 boleh. Macam-macam lah. Okay, sebab dia kata ratio of heterozygous genotype dalam F1 generation. So untuk pedigree B kan. So basically kat sini akan jadi dia besar, dia kecil. Lagi? Dia besar, dia kecil. Okay, so dia tanya heterozygous 1/3 lah, logik je kan? So 0.3 macam tu lah. Okay, so give one example of the disorder. So sekarang ni lah soalannya, macam saya asyik cakap kan. Ada dua jenis, ada penyakit yang dibawa oleh seks kromosom, iaitu kita akan dapat dari keturunan. Ada penyakit yang tak ada kaitan pun dengan keturunan, iaitu macam pedigree B. So bagi tahu saya, pedigree A yang dibawa oleh keturunan ni, apa contoh dia? Ada dalam buku dan yang kita belajar, dua jenis, apa dia? Hemofilia. Colorblindness. Beda? Color blind dengan hemophilia. Pedigree B? Albino. C?
sickle cell anemia, iaitu penyakit dalam darah kita. Itu salah satu contoh penyakit yang tak ada kaitan dengan keturunan, tapi kita boleh inherit. Dan dia tak kira lelaki ke perempuan, sebab dia kalau kita dapat, dapatlah. Sebab dia bukan dibawa oleh sex chromosome. Okay, faham? Faham? Saya bagi dua example yang betul-betul saya rasa penting lah, iaitu link gene, sex link gene. Okay, sebab dua ni biasa orang macam sangat confused. Saya bagi dua contoh. Ada banyak lagi soalan dalam ni yang awak boleh try jawab. Ingat saya asyik sebut. Tolong banyak bukan buat. Okay, tengok soalan ni. Sekali lalu eh. Sekali lalu eh. Saya tak bincang semua. Okay. Tengok ni. Sex link gene, link gene ke dihybrid? Linjin. Sebab apa linjin? Sebab ratio dia bukan 1. Because the ratio is not 1:1. Ratio 1:1 simple je. Does the above cross follow Mendel ratio? Follow ke tak? Tak. Tak. Daripada no lah kan. Satu markah je. No je lah. Tak payah bagi sebab. Explain how situation to occur. So dia sebabkan apa? Link together. So genes untuk color dengan texture kan. Texture dia located ataupun located in the same chromosome. In the same gene. And then macam mana dia boleh ada dua nombor kecil? Disebabkan apa? Recombination. Disebabkan apa berlaku combination? Recombinant phenotype ni berlaku disebabkan apa? Saya nak cakap. Link gene ada dua jenis eh. Satu yang memang ada dua je hasil, satu ada empat hasil. So yang empat hasil ni disebabkan oleh apa? Crossing over. Crossing over. So satu awak dah explain pasal dia located on the same gene. Satu lagi sebab berlakunya crossing over. Okay, boleh tak saya main jawab terus macam ni? Tak boleh, saya kena keluarkan maklumat. Walaupun saya cikgu, saya kena keluarkan maklumat. Okay. So the gene for colored seed adalah seed besar. Okay. So dia kata colored. Okay. Alright. So kita mesti ada seed kecil, which saya tak tahu apa dia. And then saya ada F untuk smooth. Dan saya mestilah ada F kecil. Okay. Dominant. Over the genes for colorless. Okay. So dia dah sebut ini adalah colorless dan ini adalah wrinkled. Benda yang paling annoying bila dia bagi huruf yang macam besar kecil dia sama. Faham tak? C. Ya apa lagi? Besar kecil dia macam sama je. So awak kena hati-hati tulis. Awak tulis macam ni, satu besar satu kecil. Kena make sure nampak beza. Faham? S. Okay. So dah dapat dua tu. So draw the genetic diagram for the test cross. Test cross of generation 1. So sana saya nak mula pada mana ni? Nak mula pada mana? Kita kena mula daripada F1 generation. Faham tak ni? Faham. Okay. Dia sebut yang parent dia apa? Pure breeding of dominant and recessive. So basically saya buat kat tempat lain lah benda tu sebab dia takut ada masa dia skip penandaan, dia akan pangkahkan sebab awak tak ikut arahan. Awak buat pada parents. Ada masa macam tu. So tengok markah 4 je. So kita mesti kena mula daripada yang dia bagi. Test cross. Okay. So parents dia saya kira apa? Pure breeding. Pure breeding mesti dah homozygous dua-dua. So F. F. Macam tu ke cara saya tulis? Pure breeding. Kan lah? FC. Palang FC. Betul. Cross dengan? Kecil-kecil. Okay, so gene yang dia boleh keluarkan hanyalah FC. Yang ini hanyalah FC kecil. So saya punya F1 generation mestilah C. Betul. Okay, oh dia buat C dulu baru F eh. Itulah dia clear color dulu kan. So saya akan dapat CF cross CF. Betul? Betul. Okay, lepas tu kita crosskan dengan dia nak test cross. Test cross macam mana? Test cross. CF kecil, palang CF kecil. CF
CF kecil, palang CF kecil. So gametes dia untuk yang ni, yang first CF besar, kita turunkan direct. Okay, CF kecil. Lepas tu baru kita crosskan. Kita tahu ada cross. Okay, jangan lupa ada cross sebab kita tahu ada cross. So, apa satu lagi? CF besar, F kecil, F kecil, F besar. Ini adalah yang crossing over berlaku lah. Okay. And then saya turunkan yang ini, CF kecil. Betul? Setakat ni? Okay, mates. Lepas tu F, buang F tu saya akan jadi apa? F tu. CF. CF besar, palang CF kecil. CF kecil, CF kecil, CF besar, CF kecil. Okay. Dapat. Dapat. So tulislah colored smooth. Colored ke ni? Colored. Dengan wrinkle. Colored. Wrinkle. Colorless. Smooth. Yang mana dia kombinan kat sini? Colored smooth sama dengan parents. Colored wrinkled sama dengan parents. So dua ni adalah recombinant phenotype. Betul? Betul. Haa, dekat sini ada soalan mapping. Calculate the distance between dua gene ni. So macam mana saya nak kira? Tengok balik table atas tadi. Total, tulis formula eh. Total number of recombinant per dengan total number of progeny darab 100. So jawapan dia adalah berapa total number of recombinant? Mana? Berapa? Recombinant. Betul. 24 per 800 darab 100. Jawapan dia 3. Saya nak tulis 3% boleh tak? Tak. So saya kena tulis 30% unit. Ha, ni dia punya unit je. 3 map unit ataupun 3 C besar, C kecil M besar. Dapat tak? Itu sahaja. So boleh buat soalan-soalan lain. Okay? Beres? Beres. Itu sahaja untuk hari ini. Thank you. Keyword hari ni adalah map distance. Okay madam, thank you. Map distance. Okay, bye. Terima kasih.